Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min alsinatina yafqahu qawlana, amma ba'd. Alhamdulillah, kita rafakkan kesyukuran kepada Allah Ta'ala di atas segala rahmat dan kurniaannya. Pada petang ini kita masih lagi diberikan peluang dan keizinan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala untuk dapat sama-sama kita menyambung kembali akan tadabbur kita menerusi surah Ad-Dukhan, ya. Jadi insya-Allah untuk petang ini kita akan menyambung semula pada ayat yang ke-29. Jadi kita boleh rujuk pada ayat 29 dalam mushaf kita pada muka surat 497. Okey, baik. Baik, kita lihat firman Allah Ta'ala daripada ayat 29. Kita baca insya-Allah sehingga kepada ayat 36. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fama bakat 'alaihimus samaa'u wal ardu wa ma kanu munzarin. Walaqad najjayna bani Israila minal 'adzabil muhin min fir'aun innahu kana 'aliyan minal musrifin. وَلَقَدِ اخْتَرْنَاهُمْ عَلَى عِلْمٍ عَلَى الْعَالَمِينَ وَآتَيْنَاهُمْ مِنَ الْآيَاتِ مَا فِيهِ بَلَاءٌ مُبِينٌ إِنَّ هَؤُلَاءِ لَيَقُولُونَ إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين. Allah SWT berfirman dengan mafhumnya. Kita lihat terjemahan daripada ayat yang kita bacakan. Mereka ketika dibinasakan itu. Siapa mereka itu? Fir'aun dan kuncu-kuncunya. Fir'aun dan kuncu-kuncunya itu ketika mereka dibinasakan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, mereka itu tidak ditangisi oleh langit dan juga bumi. Demikian tidak ditangisi oleh penduduk langit dan bumi. Ini selain daripada makhluk Allah, manusia, ya, mana haiwan dan sebagainya. Dan mereka pula tidak akan diberi tempoh lagi. Maknanya Allah tidak akan menangguhkan lagi bagi mereka siksaan azab yang telah dijanjikan. Ayat 30. Dan demi sesungguhnya kami telah menyelamatkan kaum Bani Israel dari azab yang menghina. Ayat 31. Daripada penindasan Fir'aun. Sesungguhnya ia adalah seorang yang sombong takbur, lagi terbilang dari orang-orang yang melampau batas dalam melakukan kezaliman dan kekejaman. Ayat 32. Dan demi sesungguhnya kami telah memilih mereka. Siapa mereka tu? Bani Israel, ya.
dengan berdasarkan pengetahuan kami menjadi lebih pangkatnya daripada penduduk dunia di zaman itu. Ayat 33, dan kami berikan kepada mereka, yakni Bani Israel, melalui Nabi Musa alaihissalam, berbagai mukjizat yang mengandungi ujian yang jelas nyata untuk menzahirkan sikap Bani Israel. Ayat 34, berbalik kepada kisah kaum musyrik penduduk Mekah, Allah berfirman. Tadi cerita pasal Bani Israel ni balik-balik kepada keingkaran musyrikin Mekah. Sesungguhnya mereka ini akan berkata kepadamu, wahai Muhammad, dan kepada pengikut-pengikutmu. Apa dia? Ayat 35, mati hanyalah mati kita yang pertama di dunia. Dan kita tidak sesekali akan dibangkitkan hidup lagi sesudah ini. Ayat 36, jika tidak, maka bawakanlah datuk nenek kami yang telah mati. Kalau betul, kamu adalah orang-orang yang benar, wahai Muhammad. Okey, baik. Jadi tadi kita dah bacakan daripada ayat 29 sehingga ayat yang ke-36. Berdasarkan daripada ayat yang kita bacakan tadi, ada beberapa perihal yang Allah Ta'ala bercerita kepada kita mengenainya. Yang pertama, Allah Ta'ala menceritakan tentang penghinaan Fir'aun dikala kematiannya dan kehancuran dirinya dan segala kerajaannya. Yang kedua, bagaimana Allah Ta'ala menceritakan pertolongan Allah yang diberikan kepada kaum Bani Israel yang dizalimi. Kemudian Allah Ta'ala bawa kepada kita berkenaan dengan kisah, iaitu sifat orang-orang yang mendustakan hari kiamat. Jadi ada 3 topik yang dibawakan daripada ayat 29 sehingga ayat yang ke-36. Yang pertama, Allah berbicara tentang kesudahan Fir'aun dalam penuh kehinaan. Yang kedua, Allah Ta'ala bawa kepada kita berkenaan dengan pertolongan Allah kepada kaum Bani Israel yang dizalimi. Dan yang ketiga, Allah Ta'ala khabarkan kepada kita mengenai sifat golongan orang-orang yang mendustakan peristiwa hari kebangkitan ataupun hari qiyamah. Baik. Sekarang ni kita nak pergi daripada ayat per ayat yang kita bacakan tadi, ya. Baik. Yang pertama, kita lihat terlebih dahulu daripada ayat yang ke-29, ya. Pada ayat yang ke-29 ni, saya sebut tafsir dulu, lepas tu kita pergi kepada tadabbur, ya, sebab kita nak bagi kefahaman kita lebih jelas. Ya. Apa makna fama bakat alaihimus sama wal ard? Tidak akan ditangisi ke atas Fir'aun dan kuncu-kuncunya itu akan langit dan bumi. Sebenarnya bukan Fir'aun sahaja, tapi ayat ni umum, merujuk kepada sesiapa saja yang mati kafir, sesiapa saja yang mati musyrik, sesiapa saja yang mati dalam keadaan munafik, yang berpura-pura dari segi keimanannya. Demikian juga yang mati dalam keadaan zalim. Demikian juga yang mati dalam keadaan dia fasik dan berterusan dalam kefasikannya. Apanya disebut? Disebut oleh Al-Imam Ibn Kathir. Beliau menjelaskan makna langit dan bumi tak menangis tu tidak akan diangkat amalan yang dilakukan oleh mereka. Maksudnya semua amalan-amalan mereka sesudah mereka mati tidak akan dibawa naik ke atas. Roh mereka juga tidak akan dibawa naik ke pintu-pintu langit di atas. Ya, ini menunjukkan kepada kita bahawasanya berbeza keadaannya jika orang yang beriman. Kerana orang yang beriman, Allah Subhanahu Taala akan bawa naik roh mereka ke atas. Orang yang beriman, Allah Subhanahu Taala akan bawa naik amalan mereka. Berbeza dengan orang-orang yang kafir,
berbeza dengan orang-orang yang musyrikin. Ya, baik. Itu dalam satu tafsiran yang menyebutkan bagi makna tidak ditangisi langit dan bumi. Ya. Berdasarkan hadis Nabi SAW, baginda menyatakan, tidaklah di kalangan hamba itu melainkan di langit baginya ada dua pintu. Setiap antara kita di langit Allah ada dua pintu. Satu pintu rezeki. Satu lagi adalah pintu amalan. Pintu rezeki adalah pintu yang dari atas turun ke bawah. Adapun pintu amalan adalah daripada bawah naik ke atas. Maaf, saya batuk sikit. Jadi, setiap antara kita ada dua pintu. Satu, Allah sediakan bagi setiap kita ni ada satu pintu khusus bagi kita di langit untuk rezeki kita. Yang Allah tuliskan hari ni apa semua, dia akan turun melalui pintu rezeki itu. Ada lagi satu lagi pintu, iaitu merupakan pintu amalan. Yang mana daripada pintu amalan itulah segala amalan, perbuatan, perkataan yang kita lakukan akan dibawa naik oleh para malaikat melalui pintu tersebut. Ya, melalui pintu tersebut. Baik. Apabila orang beriman itu mati meninggal dunia, apabila orang beriman itu mati meninggal dunia, tertutup pintu rezekinya di langit dan juga tertutup pintu amalannya di langit. Bila tertutup, maka langit dan bumi akan menangisi. Macam mana mereka tangisi, wallahu alam. Nah, kita tak payah tanyalah macam mana bumi menangis, macam mana langit menangis atas kematian orang yang beriman tu, wallahu alam. Tapi Allah jelas, Allah sebut dalam ayat ini, langit dan bumi menangis. Ya, menangis atas kematian orang yang beriman, tetapi langit dan bumi tidak menangis atas kematian orang-orang yang kafir, musyrik, zalim, fasik dan juga munafik. Ya. Jadi mereka itu tidak ditangisi. Ya. Baik. Ada yang menafsirkan tidak ditangisi langit itu maknanya adalah tidak mendapat baginya doa para malaikat di langit apabila matinya ia. Hanya malaikat tak mendoakan kepadanya. Dan tidak ditangisi di bumi ini maknanya tidak ada penduduk di bumi yang mendoakan kebaikan baginya ataupun yang merasa sedih atas kehilangannya kerana kebaikan atau kesalehannya. Ya, itu yang kebanyakannya ditafsirkan oleh para ulama. Ya, ditafsirkan oleh para ulama mengenai maksud daripada ayat yang ke 29 yang kita bacakan ini, ya. Baik. Kemudian disebut juga wa ma kanu munzarin. Apa maksud wa ma kanu munzarin? Disebutkan selain daripada langit dan bumi tidak menangisi mereka, bahkan wa ma kanu munzarin tu maksudnya langit dan bumi juga tidak menunggu, tidak menanti, tidak menunggu dan tidak menanti kepulangan mereka sesudah kematian mereka. Maksudnya bila dia meninggal, roh dia itu tidak dinanti-nantikan, ditunggu oleh langit atau penduduk langit. Demikian juga tidak dinantikan oleh penduduk bumi, melainkan mengharapkan kematiannya. Mana penduduk bumi tidak mengharapkan hidupnya, ataupun tidak mengharapkan untuk hadir kepada kematiannya, untuk menguruskan kematiannya. Sebaliknya, mereka menunggu saat kematian seseorang yang zalim itu. Maknanya Bani Israel mengharapkan kematian Firaun dan tidak ingin menunggu untuk menguruskan kematian atau jenazah Firaun itulah, mayat Firaun itu. Itu juga ditafsirkan maksud wa ma kanu
munzarin. Tetapi di sana ada tafsir yang berbeza yang menyebutkan wa ma kanu munzarin, maknanya Allah tidak akan memberi tempoh untuk dilanjutkan lagi bagi mereka usia mereka. Satu. Allah tidak akan menangguhkan lagi bagi mereka azab. Ini hukuman Allah kepada mereka, musibah Allah, azab Allah ke atas mereka. Allah tidak akan tangguhkan ajal mereka. Allah juga tidak akan menangguhkan azab untuk membinasakan mereka. Ya, dan yang ketiga, wa makanu munzarin, Allah Taala tidak lagi akan memberi tempoh kepada mereka untuk mereka dapat mengambil pengajaran ataupun peringatan yang telah disampaikan oleh Allah melalui Rasulnya Nabi Musa alaihissalam. So ada tiga. Allah tak akan beri lagi ruang kepada mereka supaya mereka dapat ambil pengajaran dan peringatan. Nombor dua, Allah takkan tangguh lagi umur mereka untuk dilanjutkan. Nombor tiga, Allah SWT tidak akan melewatkan lagi azab ke atas kehancuran mereka. Okey, sekarang ni baru kita boleh ambil beberapa intipati pengajaran tadabbur renungan kita daripada ayat yang ke-29 ini. Baik. Yang pertama, ayat ini menunjukkan kepada kita bahawasanya setiap amalan yang diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala akan diangkat dan diterima di sisi Allah. Demikian juga roh orang-orang yang beriman. Adapun amalan dan juga kejahatan yang dilakukan oleh seseorang akan dipulangkan semula kepada pelakunya dan rohnya tidak akan diangkat ke langit untuk bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ayat ini menunjukkan kepada kita bahawasanya roh orang beriman, ada dalam hadis riwayat Ahmad, bila malaikat maut cabut nyawa seorang beriman, ada kumpulan para malaikat hafazah yang menunggu untuk mengambil roh tadi dan dibawa naik daripada satu pintu ke satu pintu. Bila disebut nama fulan bin fulan, pintu langit akan dibukakan untuk menyambut kedatangan roh tadi. Sehinggalah bila dibawa bertemu dengan Allah Ta'ala di Sidratul Muntaha, bukan tengok Allah tapi dibawa ke langit, ke tempat yang tertinggi. Di situlah bagaimana Allah berfirman, pulangkanlah hamba-Ku ke bumi dan jadikanlah, muliakanlah dia dan jadikanlah kuburnya itu sebagai taman syurga-Ku. Maka ini menggambarkan kepada kita, ayat ini menggambarkan kepada kita bahawasanya setiap amalan kita dan perjalanan roh kita sesudah kematian kita adalah dibawa naik ke langit untuk bertemu dengan Allah Ta'ala. Apa tujuan dia? Tujuan dia yang pertama adalah untuk menggambarkan amalannya yang diterima. Nak menunjukkan amalan kita ni kalau diterima oleh Allah, dia akan dibawa naik oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan dia akan disimpan di illiyin, sebagaimana Allah sebut dalam surah Mutaffifin, inna kitabal abrara lafi illiyin. Buku suratan amalan golongan abrar itu akan diletakkan di illiyin. Okey. Baik. Itu yang pertama. Berbeza dengan Firaun dan kuncu-kuncunya dan mereka yang sepertinya, bila matinya mereka, pintu langit ditutup oleh Allah. Malaikat tidak membuka untuk membawa naik dan menerima roh agar bertemu dengan Allah. Semua amalan-amalan dia, sama ada yang baik, apatah lagi yang jahatlah, semuanya akan dihumbankan ke dasar perut bumi yang Allah sebutkan sebagai sijin. Inna kitabal fujari lafi sijin.
buku suratan golongan yang melampau batas itu akan diletakkan di Sijin, ya, di dasar bumi yang ketujuh. Demikianlah juga roh orang-orang yang kafir itu. Yang dimaksudkan bumi tidak menangisinya, itu kita dah tafsirlah tadi. Ini untuk pengajaran yang pertama untuk kita fahami bahawasanya setiap amalan yang dibawa naik, setiap amalan kita akan diangkat naik bertemu dengan Allah untuk diganjari. Demikian juga roh akan dibawa naik bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang keduanya adalah untuk menerima berita gembira. Kenapa roh ni dibawa naik? Pertama, untuk diberitahu amalan yang diterima, untuk disimpan di Aliyin. Yang kedua adalah untuk menyampaikan berita gembira kepada roh ini bahawasanya di dalam alam barzakh yang menantinya itu adalah merupakan kehidupan pasca ataupun separa syurga Allah SWT. Maknanya dia akan mendapat berita yang ia akan beroleh nikmat syurga dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, itu yang pertama. Yang kedua, ayat yang ke-29 ini juga menunjukkan kepada kita bahawasanya bermanfaat kepada seseorang itu kerana amal solehnya, bermanfaat pada seseorang itu kerana keimanan dan amal solehnya akan doa-doa penghuni langit dan penduduk bumi. Di sini menunjukkan pengajaran yang kedua. Orang yang beriman, orang yang soleh, bila dia mati meninggal dunia, ya, kerana kesolehannya, kemuliaan yang Allah beri kepadanya, bermanfaat bagi ruh itu doa penghuni langit dan doa penghuni bumi. Doa penghuni langit, yakni para malaikat lah, dan doa penghuni bumi adalah manusia yang mengenal kebaikannya, kesalehannya. Tapi kalau orang itu adalah orang yang tidak beriman, bahkan orang yang zalim, maka tidak bermanfaat baginya. Tidak bermanfaat baginya apa-apa manfaat kebaikan daripada penduduk langit atau penduduk bumi. Sudah pastilah malaikat takkan doakan kepada dia. Itu sudah pasti. Yang keduanya, kalaulah ada pengikutnya di bumi yang membuat benda yang bermanfaat baginya juga tidak akan bermanfaat baginya. Maka di sini menunjukkan kepada kita bahawasanya tidak bermanfaat amalan orang kafir, tidak bermanfaat doa orang yang hidup kepada orang kafir, ya, dan juga tidak akan dapat menyelamatkan ke atas orang yang kafir atau orang yang musyrik itu apa-apa kebaikan yang dibuat baginya, ya, apa-apa kebaikan yang dibuat baginya tidak akan bermanfaat untuknya, ya. Maka di sini menunjukkan orang-orang yang beriman, orang-orang yang saleh, mereka bukan sekadar dapat manfaat daripada kebaikan penduduk bumi, daripada ahli keluarga mereka, bahkan mereka juga beroleh manfaat daripada doa-doa para malaikat, ya, yang mendoakan baginya. Okey. Sekejap, ya. Yang ketiga, ayat ini menunjukkan kepada kita tentang ciri-ciri sifat orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ciri-ciri sifat orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita lihat di antara ciri-ciri tanda-tanda, ya, ciri-ciri tanda-tanda Allah itu mencintai hamba-Nya. Ya, tanda-tanda Allah Ta'ala
mencintai hambanya adalah dengan bagaimana? Adalah dengan cara seperti mana yang disebutkan di dalam sebuah hadis daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sekejap, yang mana hadisnya? Okey. Hilang pula. Sekejap. Sekejap ya. Okey. Antaranya yang disebutkan adalah mahabbatun nas wassana'ul husni 'alal 'abdi. Ayat 29 tadi menunjukkan pada kita antara tanda-tanda seseorang itu beroleh husnul khatimah atau kematian yang baik adalah apabila manusia menyayanginya, mencintainya kerana kebaikannya dan memuji-muji serta menyebut-nyebut kebaikannya itu dan memberikan persaksian yang baik baginya. Ini berdasarkan dalam sebuah hadis Anas bin Malik radhiyallahu an yang diriwayatkan oleh Imam Muslim ketika datangnya satu jenazah lalu di hadapan Nabi SAW, maka sahabat pun bercakap benda baik. Bila sahabat puji yang baik, Nabi kata wajabat. Lepas tu datang lagi satu jenazah, sahabat berkata dia ni orang jahat, maka Nabi kata wajabat. Maka Umar pun pelik lah, apa benda wajabat ni kan? Apa maksud Nabi wajabat ni? Ya. Maka Sayyidina Umar pun tanyalah, wahai Rasulullah, kenapa ada satu jenazah lalu kamu kata wajabat? Yang satu jenazah yang jahat lalu pun orang kata dijak pun kamu kata wajabat. Kenapa sama didoakan kepada mereka? Maka Nabi SAW jawab, tak, ya, Umar salah faham. Nabi kata, man athnaitum alaihi khairan wajabat lahu jannah. Siapa yang kamu puji kebaikan dia, ya, kamu sebut kebaikan dia setelah dia mati dan kamu menyambung kebaikan dia, ya, dan juga kamu dan banyak orang mendapat manfaat daripada kebaikannya, berdasarkan apa yang kamu puji itu, Allah akan wajib memberikan pada hambanya itu syurga. Demikian juga kalau kamu memuji, demikian juga jika kamu bercakap kepadanya tentang kejahatan atau keburukannya, maka dia juga akan beroleh keburukan tersebut. Allah. Maka dia juga akan beroleh keburukan tersebut. Ya, maknanya dia wajib masuk mendapat masuk neraka. Bahkan Nabi kata antum syuhada Allahu fil ard. Kerana kamu semua ni adalah saksi-saksi Allah di muka bumi. So pengajaran ni apa kat sini? Nak menunjukkan pada kita bahawasanya kepentingan untuk kita memperbanyakkan melakukan amal-amal yang soleh bersama dengan orang-orang yang soleh, supaya manusia memberikan persaksian di atas kebaikan kita. Kita tak perlu nak tunjuk kebaikan kita pada orang. Tapi kalau kita sembunyikan kebaikan kita, kita hanya menzahirkan akhlak dan peribadi yang baik, Allah Ta'ala sendiri yang akan membuka kebaikan kita itu di mulut-mulut manusia yang lain. Disebut kebaikan kita itu, bukan kita yang bongkarkan, Allah Ta'ala sendiri yang akan menceritakan akan kebaikan hamba-hambanya tersebut. Ya. Maka inilah menunjukkan bila dia meninggal dunia, penduduk bumi akan menyebut kebaikannya atau menyebutkan tentang kejahatannya. Kalau penduduk bumi sebut tentang kebaikannya, maknanya roh ini adalah roh yang ditangisi, dirasai pemergiannya atau kehilangannya. Orang merasai kehilangannya adalah kerana kehilangan kebaikan dan manfaatnya kepada agama dan kepada umat Islam.
Adapun penduduk langit disebut dalam hadis yang lain, bila Allah Taala mencintai seseorang hamba tu, Allah akan panggil malaikat Jibril alaihissalam. Lalu Allah Taala Allah berfirman, aku mencintai hamba-Ku ini, maka Jibril pun mencintainya, dan Jibril menyuruh seluruh penduduk di langit juga turut mencintainya. Ya, menyuruh penduduk di langit juga turut untuk mencintainya. Okey. Baik. Okay. Okey. Maknanya kalau dia meninggal dunia, maka penduduk-penduduk langit di kalangan para malaikat menangisinya, dalam erti kata malaikat menyebut-nyebut kebaikannya. Kalau dia meninggal kat dunia, orang menyebut kebaikannya. Kalau dia meninggal dunia, malaikat juga menyebut-nyebut kebaikannya. Allahu Akbar, ya. Sebab tu kita berharap kita termasuk dalam kalangan yang mereka yang pergi meninggalkan alam ini dalam keadaan kita tak perlu cerita kat orang kebaikan kita, tetapi Allah Ta'ala sendiri yang akan menceritakan kebaikan kita itu, daripada mulut hamba-hambanya, atau daripada doa yang terbit daripada mulut hamba-hambanya yang tak lupa doa kat kita selepas kita mati. Demikian juga para malaikat. Okey. Dan yang terakhir, ketiga, pengajaran yang boleh kita ambil, Allah Ta'ala sebut wa ma kanu munzarin. Di sini menunjukkan kepada kita bahawasanya, ayat ini menjelaskan kepada kita bahawasanya Allah Subhanahu Wa Ta'ala tidak akan melanjutkan tempoh kepada mereka yang melampaui batas. Allah takkan melanjutkan tempoh kepada golongan yang melampaui batas. Okay, apa maksud yang boleh kita ambil daripada akhir ayat yang ke-29 yang kita bacakan ini? Maksud dia, menjauhi dosa-dosa yang menyebabkan Allah menyegerakan azab dan hukuman baginya di dunia lagi, dan Allah tidak akan menangguhkan hukuman baginya di akhirat. So kat sini menunjukkan pengajaran seterusnya, kita kena jauhkan daripada perbuatan dosa, yang mana dengan asbab perbuatan dosa itu Allah tidak akan tangguh dan simpan hukuman azab itu di akhirat. Bahkan Allah akan percepatkan, segerakan membalas hukuman itu di dunia lagi. Di dunia lagi Allah Ta'ala akan segerakan, ditambahi pula dengan Allah Ta'ala menyediakan hukuman baginya di akhirat. Maknanya kat dunia pun Allah Ta'ala dah segerakan, bila dia balik ke akhirat, ada azab di akhirat pula yang menantinya. Okey. So maknanya kat sini, apakah bentuk-bentuk dosa yang Allah akan segerakan hukuman azabnya di dunia sebelum disegerakan di akhirat? Ya. Baik. Yang pertama, dosa orang yang mensyirikkan Allah dan dosa orang yang menyengutukan Allah dan kufur kepada Allah. Ini adalah merupakan dosa yang pertama. Boleh rujuk di dalam ayat Al-Quranul Karim surah Ar-Rum pada ayat 41 dan juga pada ayat yang ke-42. Allah Ta'ala ada berbicara tentang ayat tersebut, tentang mereka yang Allah segerakan hukuman azabnya ini. Ya. Baik.
Allah kata apa? Fanzuru kaifa kana aqibatul ladzina min qabl kana aktsaruhum musyriqin. Ah, Allah kata sebelum tu manusia telah melakukan kerosakan di muka bumi ni. Lepas daripada itu Allah Ta'ala kata, pergilah kamu berjalan atas muka bumi ini untuk kamu tengok balasan dan hukuman Allah kepada orang-orang yang syirik kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan orang yang dibalasi hukuman ke atasnya. Jadi pertama dosa syirik kepada Allah, dosa orang yang kufur kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang kedua adalah dosa orang yang mendustakan Rasul. Orang yang tak beriman pada Rasul, orang yang mendustakan Rasul, orang yang membunuh Rasul, yang menyakiti Rasul, ya, yang membuat penganiayaan kepada para nabi dan Rasul, Allah Ta'ala akan balas hukuman dia dekat dunia lagi sebelum dia mati. Orang yang menghina, yang mengejek, yang mendustakan, apa sajalah yang berkaitan kepada para Rasul alaihimussalatu wassalam. Yang ketiga, disebut dalam riwayat Okey. Yang ketiga adalah dosa orang yang melakukan kezaliman. Macam Fir'aun tadilah. Ini disebut dalam hadis At-Tirmizi, baginda bersabda, ma min zambin ajdar ay yu'ajjidallahu li sahibihi al-'uqubata fid dunya ma'a ma yudakhkhira lahu fil akhirah minal baghi. Kata Nabi SAW, tidak ada satu dosa yang paling berhak untuk Allah Ta'ala menyegerakan hukuman baginya dekat dunia dengan Allah menyimpan juga hukumannya di akhirat melebihi daripada orang yang berbuat kezaliman. Mana orang yang berbuat zalim, menindas orang. Zalim ni terbahagi kepada tiga. Bila sebut orang yang berbuat zalim, maknanya berbuat zalim pada tiga jenis kezaliman. Pertama, kezaliman terhadap hak Allah. Kezaliman terhadap hak Allah ni apa dia? Syirikkan Allah, kufur kepada Allah, mengubah ayat Allah, menokok tambah agama Allah, mendustakan Rasul Allah, mengubah kitab Allah, ya, mendustakannya, menghinakannya, apa sajalah yang berkaitan dengan agama, yang berkaitan dengan kitab Allah, yang berkaitan dengan Rasul Allah, maka ini adalah kezaliman yang pertama. Jenis kezaliman yang kedua disebutkan oleh Imam Az-Zahabi adalah kezaliman kepada sesama manusia. Kezaliman sama manusia. Tak kira apa bentuk kezaliman, tindas orang ke, bunuh orang ke, ambil hak orang ke, apa sajalah bentuk-bentuk perbuatan yang zalim, baik kepada nyawa orang, kepada maruah orang, kepada harta orang, keluarga orang, ya. Baik. Itu yang Yang kedua. Adapun kezaliman yang ketiga adalah kezaliman kepada sekalian makhluk Allah yang lain. Hayawan, ya. Alam ni, kerosakan yang kita buat pada alam ni yang menyebabkan menyebabkan berlakunya musibah, ketidakkeseimbangan, ya, maka itu juga terutamanya pada hayawan lah, ya. Pada hayawan, maka itu juga salah satu daripada asbab dan bentuk kezaliman, ya. Okey. Yang seterusnya adalah dosa memutuskan silaturahim, akan disegerakan. Ya, akan disegerakan. Berdasarkan hadis riwayat Bukhari dalam Adabul Mufrad, Nabi bersabda, setiap dosa Allah akan menangguh hukumannya dengan apa yang Allah kendaki sehingga hari kiamat.
kecuali orang yang memutuskan silaturahim, orang yang menderhakai kedua ibu bapa. Allah akan menyegerakannya sebelum dia mati. Allah Ta'ala akan menyegerakannya sebelum dia mati. Ini disebut dalam riwayat Al-Bukhari dalam kitab beliau Adabul Mufrad. Jadi orang yang durhaka kepada mak ayah, orang yang memutuskan hubungan silaturahim, yang tidak mahu menyambung hubungan silaturahim, ya, itu adalah golongan orang-orang yang mendapat hukuman yang disegerakan di dunia. Ya. Okey, sekejap Lagi dosa apa lagi? Khianah. Dosa khianat. Dosa khianat dan mana ni kejap. Okey. Khianat dan wal kadhib, berdusta. Khianat dan berdusta. Dalam riwayat Kanzul Ummal disebutkan, alhamdulillah, antara yang disegerakan azabnya itu adalah al-khiyanatu wal kadhib, orang yang berbohong untuk memperdayakan, berbuat helah kepada orang lain untuk mengambil haknya ke, menzalimi ke. Yang ni pun termasuk di antara golongan yang akan Allah segerakan azab dan hukumannya di dunia. Selain daripada dia berbuat zalim, itu pun sebenarnya, khianat tu pun sebenarnya termasuk dalam salah satu daripada bentuk kezaliman lah juga. Ya, cuma zalim tu lebih luas. Tapi bila Allah Ta'ala, bila Nabi sebut khianat ni, maknanya lebih khusus lah. Sama ada khianat dalam perhubungan, antara pasangan, ataupun sama ada khianat tu dalam dalam kedudukan, ya, dalam tanggungjawab, ya, apa sajalah, ataupun di dalam menyampai khianat terhadap ilmu, ya, apa saja yang berkaitan dengan tanggungjawab. Yang kedua adalah berdusta. Yang berikutnya antara hadis lain yang menyebutkan mereka yang disegerakan itu adalah, mana ni hadis ni? Iaitu adalah orang yang, hukuman yang disegerakan adalah orang yang melakukan zina, orang yang menzahirkan perbuatan zina, dipanggil baghiyan. Kerana dalam hadis riwayat Ahmad, ini panjang lah ya, kalau saya nak baca jadi panjang lah pula. Saya ringkaskan ya. Baik. Okey. Itu di antara beberapa maksiat yang disegerakan azabnya, ya, disegerakan azabnya. Itu sebagainya lah yang dapat kita kongsi. Okey. Habis kita kat situ. Kita masuk pula pada ayat 30. Pada ayat 30, selepas Allah bagi tahu macam mana penghinaan kematian Firaun itu tak ditangisi oleh langit dan bumi sendiri, bahkan tak mendapat doa tak bermanfaat daripadanya untuk malaikat mendoakannya ataupun penduduk bumi yang mendoakan baginya, bahkan Allah menyegerakan azab ke atasnya. Ya. Ayat 30 pula Allah kata, kami telah menyelamatkan Bani Israel daripada azab yang menghinakan. Apa maksud azab yang menghinakan? Yang dimaksudkan azab yang menghinakan yang disebutkan di dalam ayat Quran yang kita baca ini adalah azab ditenggelami Laut Merah itulah. Bagaimana Allah tidak menenggelamkan Bani Israel ketika mereka melintasi Laut Merah itu. Sebaliknya Allah Ta'ala menenggelamkan Fir'aun, tetapi Allah menyelamatkan Bani Israel. Ada juga ulama menafsirkan azabil muhin
azab yang menghina itu adalah azab dibunuhnya anak lelaki dan dihidupkan anak perempuan dan mereka dipaksa bekerja sebagai buruh yang tidak dibayar gajinya atau tidak dibayar upahnya. Ya, mereka bunuh anak lelaki, mereka gunakan anak perempuan ya untuk tujuan pelacuran. Kemudian mereka halang Bani Israel untuk beribadat dan mereka memberatkan ke atas Bani Israel amalan-amalan yang membebankan, kerja-kerja yang membebankan dengan hasil pembayaran yang amat sedikit dan murah. Bahkan kadang-kala Fir'aun tidak membayar mereka sama sekali. Ini yang kebanyakannya yang ditafsirkan oleh para ulama, ya, para ulama tafsir. Baik. Apa pengajaran yang boleh kita ambil daripada ayat yang kita bacakan tadi, ya? Pengajaran yang boleh kita ambil daripada ayat yang kita bacakan tadi. Baik. Berdasarkan ayat ini menunjukkan kepada kita yang pertama bagaimana pertolongan Allah ke atas mereka yang beriman kepada Rasulnya. Ayat ini menunjukkan janji Allah dalam memberikan pertolongan kepada hamba-Nya yang beriman kepada Rasulnya. Sebab tu Allah kata, Najaina Bani Israel. Kami menyelamatkan Bani Israel. Kenapa Allah selamatkan Bani Israel? Allah tak cakap pada ayat 30 ni. Ulama kata, pertama, sebab mereka beriman kepada Nabi Musa AS. Beriman kepada Allah, beriman kepada Nabi Musa AS. Itu sebab pertama. Yang kedua, disebutkan kenapa Allah selamatkan Bani Israel. Ya, kerana bersama-sama dengan mereka para nabi. Bersama dengan Bani Israel itu nabi mereka. Andai kata kalau Nabi Musa pergi sendiri, Bani Israel pergi kemudian, mungkin ada Bani Israel yang tak yakin dengan mungkin ada Bani Israel yang tidak yakin dengan janji Nabi Musa alaihissalam. Betul ke air ni tak jatuh balik? Sebab sifat Bani Israel pun kita kenal kan. So kat sini menunjukkan pertama Allah selamatkan Bani Israel kerana keimanan mereka kepada Nabi mereka, kepada Allah dan Nabi mereka. Yang kedua, kerana Nabi itu bersama-sama dengan mereka. Mereka duduk di samping Nabi-Nabi mereka ketika mereka melintasi Lautan Merah itu. Dan yang ketiga, Allah selamatkan Bani Israel itu adalah kerana ketakwaan mereka dan ketaatan mereka kepada Nabi mereka, yakni amal soleh mereka. Maka kat sini kita dapat ambil pengajaran bahawasanya ada 3 perkara, sebenarnya ada banyak lah, tapi dalam konteks ayat ni lah, saya cerita dalam konteks ayat ni, ada 3 perkara yang menyelamatkan seseorang itu daripada azab Allah, atau yang menghindarkan seseorang itu daripada azab Allah. Yang pertama, iman yang benar. Iman as-sadiq. Orang yang betul-betul yakin pada Allah, orang yang betul-betul percaya kepada Allah, beriman kepada Allah SWT, Allah akan selamatkan dia daripada kehancuran. Yang kedua adalah Yang kedua adalah apabila mereka bersama dengan mereka nabi-nabi. Nabi itu duduk bersama mereka, atau dalam ayat Quran yang lain surah Al-Anfal Allah kata bersama dengan mereka itu adalah orang-orang yang beristighfar. Sebagaimana Allah berfirman, "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun." Dia tengok surah Al-Anfal ayat 33, Allah tidak akan menurunkan azab selagi mana Nabi itu ada bersama dengan kaumnya, dan Allah tidak akan menurunkan azab sedangkan ada di samping mereka orang yang meminta ampun. Maksudnya orang yang
beristighfar. Maka di sini menunjukkan kepada kita pentingnya iman yang benar, pentingnya kita uh, duduk bersama dengan orang saleh, duduk bersama dengan para nabi, atau kita menghidupkan ajaran Nabi SAW. Demikian juga adalah kita sentiasa bertaubat pada Allah, juga boleh menjadi asbab untuk kita diselamatkan, ya, atau dilindungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ya, daripada tertimpa azab dan balasan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Baik, kalau nak ikutkan banyak lagi lah, ya, beberapa amalan yang menghindarkan seseorang itu daripada bala. Banyaklah, ya, asbab yang mengundang rahmat daripada Allah SWT. Antaranya solat, ya. Sebab itulah masa berlaku gerhana matahari dan bulan, Nabi SAW mengajar kita untuk solat, ya, solat. Sebab tu Nabi sebut fa idza raaitumuha fafza'u lis-salah. Nabi kata bila kamu tengok gerhana matahari dan bulan, maka kamu segera untuk solat. Kemudian antara yang dapat menolak bala daripada Allah adalah sabar. Selama mana kita bersabar, lagi cepat bala itu akan diangkat. Tapi kalau kita tak sabar, maka bala itu lagi lewat ia akan diangkat. Ini berdasarkan hadis Muslim. Nabi bersabda, hadis ini kita biasa dengarlah, Allah merasa kagum dengan orang beriman kerana tidak ada apa-apa musibah Allah jatuhkan pada ini semua jadi baik. Ya, kalau Allah bagi kepada kebaikan, dia bersyukur jadi baik. Kalau Allah beri dia musibah, dia bersabar, maka jadi baik. Ya. Kemudian kita dah sebut istiwa. Yang seterusnya apa dia? Zikir, tasbih. Lepas tu dalam surah Al-Hijr ayat 97-98 Allah berfirman, walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbika wa kum minas sajidin. Allah berfirman kepada Nabi SAW, wahai Muhammad, kami tahu kamu dalam keadaan hati yang sempit, duka cita sebab kaum kamu mendustakan kamu. Tapi Allah ajar apa kat Nabi SAW? Banyaklah bertasbih dan bertahmid kepada Allah dan jadilah kamu termasuk orang-orang yang sujud. Lepas tu, banyak bertasbih, banyak berzikir sebab untuk kita terhindar daripada azab Allah. Sebab Nabi dah tak ada dah di samping kita kan. Kemudian yang terakhir adalah solat. Solat pula dah. Doa. Ya, kita berdoa sebab doa menolak qada atau menolak bala. Ya, jadi kita kena berdoa. Demikian juga melakukan sedekah. Kemudian juga menghubungkan silaturahim. Ya. Ini semua adalah amalan-amalan yang menjadi asbab untuk kita dihindarkan daripada azab Allah SWT. Baik, wallahu alam, sekadar itu untuk perkongsian kita pada petang ini. Moga-moga beri manfaat. Dan kita akan sambung pula pada ayat 31 di kuliah akan datang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Sama-sama. Macam mana nak